bend. Hairpin right. Long. Don't cut. 60. Through dip. Crest. Left 3. Right 6. 60. Through dips. Left 3. Keep right over bump. Left 6. Through dip. Left 4. Over crest. Into. Left 6. Through dip. 100. Into. Right 4. Over crest. Jump, baby. Right 6. Over crest. Left 6. Right 5. Left 5. Over bumps. Into left 4. Left 6. Into. Open. Hairpin left. Keep in. Don't cut. Left 6. Crest. Dip. Right 6. Left 6. Crest. Right 5. Don't cut. Left 6. 130. And right 6 over crest. 60. Left 3. Dip. Keep middle. Over crest. 60. Open. Hairpin right. Long. Don't cut. 60. Through dip. Crest. Left 3. Right 5. Pass junction. And pass junction. Right 6. Keep right over crest. Into left 3. Into left 6. 60. To finish. Okay, take it to the control. Pedal over crest. 100. Left 6, through dip, left 4, over crest.